piatto là e poi. Mata tinggi no, tinggi no, kasih settle. Oke, dah, sini ada helmet 3 nih kalau berminat. Nah, aku minat nih boleh. Ini ulur. Kenapa? Ini sini kat jambatan tapar uling nih. Oke, aku tengah berperang. Nanti. Oke, kita fokus balik. Kita dari tim dah sekarang. Aku dapat. Itu atas ni. Enemies ahead. Friend dong. Ai, hijrah tu diserap. Tak apalah aku pun. Thank you for the stars. Ada 40 stars. Thank you. Ramai pula orang sini. Okay, kali bawah kita barbar. Ada orang. Skor 6 satu kali aku do. Bukan tak nak main skor 6. Tak ada skor 6 ni. Nak kena cari dulu ni. Mudah-mudahan jumpa. Please. Mana eh? Dia dah terbaik rindu. Mantap lah ada face cam lah. Thank you Natalie Nelly Bet. For the 50 stars. Susah juga saya nak sebut namanya. Thank you. Saya pun rindu main PUBG ni. Tapi tak boleh nak selalu lah nanti. Macam dulu. Tersangap dengan PUBG. Tersangap. Guys, barbar. Looting lagi, boy. Patah pinggang tu, looting kuat-kuat. Waalaikumsalam, Muhammad Syahrizan. Hello. Okay, tak apa lah, tunggu-tunggu diorang looting tu. Kita baca-baca komen. Fredo hijau, mak. Eh, panggil saya hijau. Aul PUBG gompak 24 kill. Dia main power aku tu. Saya tengok dia main memang mantap lah dia main. Suara Haji mana? Haji tak ada lah. Haji tak main ni. Sekarang saya tengah main dengan Flynn solo dengan itu Pureki. Mungkin sebab friend dia tu. Oh ni tempat kejadian tadi ni. Saya mati ni. Hello. Hello Muhammad Fitri. Hello. Terima kasih kerana memberi 100 star. Thank you. Selamat datang. Selamat petang. Banyak yang full step. Pening lah full step dekat PC ni. Waalaikumsalam Razaren. Tapi kat sini okey lagi. PC ni okey lagi. Tengok grafik jap. Saya pakai Smooth Extreme Soft. Dan device saya pakai Access Max. Ya. Buat selan sekian lama. Hello. Itulah, saya pun rindu PUBG ni. Misai, misteri, potato, cak. Thank you, Iqbal Samri, for the 40 stars. Kenapa bunyi makin pelik ni? Lu. Jaga. Okay. Nak kena main macam ni lah. Kau tak sound dia jadi pelik. Mr. Haras, thank you for the 40 stars. And thank you for the sub. Saya nampak subscriber badge tu. Buat masa ni, subscriber adalah Kejap. Fokus jap. Dia kat bawah saya je. Flynn kakak, what you doing man? Tak kenal. Yang kat belakang tu kita orang tak kenal. Kena. Mana? Hotel. Okay, kena. Let's go. Apa ini? Jauh ni. Buat yang sampai dulu. Hotel. Aduh, Flynn kakak. Kayak mana lah mati dulu. Tolonglah. Aku tak nak mati. Biar Flynn kakak je mati. Sekejap. Kita fokus dulu. Di manakah mereka? Kau tahu.
Aku angkat, sabar sayang. Aduh. Apa ini lo? Apa ini? Aduh, mudah-mudah ini. Aku ini. Kita tahu. Kita hidup. Kita hidup. Mana semua nak kita, Mak? Use the bin. Astaga. Okey, dah. Kita kutip lah. Mana tahu skop 6 kan? Kom. Ada peluru. Aduh, Mak. Baju apa ni? Okay. Nak skop P6 please. Tak ada bos kita. Hey, mau solo please. Hey, jangan. Thank you for the 40 stars. Mau Richo. Siapa ni? Thank you bosku. Tatam. Diorang tak ada skop 6 ke? Anjay ku bercinta lagi. Skop 2 dia ada. Yang mana ni? Jamilah dia selesai. Okay, kalah. Macam tempat ni. Saya rasa macam lag lah. Awak suara slow. Betul ke? Jap, tengok dulu. Betul ke suara slow ni? Alright, kalau slow juga bagi tu Mana ke? Okay, let's go. Okey, sago lah sago. Nasib baik. Kalau aku tadi dah mati ya, dah main game baru ni. Nasib baik kita main game. Kita kebuka. Weh, ada drop 165 Roger that. Thank you guys for watching. Thank you. Hello. Selamat datang, selamat petang. Alright. Ada banyak sini. Apa yang ada apa? Mic kosong ah. Lag ah. Thank you everyone. Hello. Selamat datang. Selamat petang. Thank you everybody. Mantul lah korang. Hello. I pun SS Max. Okay ke main PUBG? Okay ni, saya tengah pakai dia. SS Max. Buat ada misal muka minta je. Ngajar je. Nak apa ya? Ini misal. Kuat lah sakit linga ni. Oh, dia ke? Astaga! Nasib baik, tak nak. Kayak mana bisa kantor. Hazika Hadim, thank you. Oh, bawa. Thank you for the 50 stars, Hazika. Thank you. Welcome to the stream. Selamat petang. Yeah, ada step. Oh, okay, dia. Alah, kenapa bot je? Nak bilang kau lah. Hello, gang. Alright. On gyro kah? Tak, saya tak gyro. Saya tak pakai gyro. Tengok, tak gerak pun screen. Jangan kasi pula. Thank you, Fillery Ong. Thank you for the 50 stars. Hello. Alright. Ada drop. 190. 190. Sub. Kayak mana dalam muka kau makin pula. Itu saya rasa. Saya tak tahu. Oh, wow. Jam. Baru nak bercerita. Mana tu? Susah pula pakai ini, laser sight ni. Tatam. Ya, fokus jap. Mudah-mudahan tak mati. Dekat rumah ni, Okay ke guys? Habis dah? Astaga, kaya mana lah. Ada. Nice ah. Let's go boys. Cakep. Chicken. Boh, solos people. Hey, jangan. Thank you, Wawak Fahmi. Ada siapa tembak lagi ni. Thank you, Wawak Fahmi. For the 200 stars. Thank you, bosku. Selamat petang. Welcome to the stream. Alright. Lama dah tak live PUBG. Itulah tu. Padahal esok ni ada sukan C ni. Esok ada qualify sukan C. Selama saya main PUBG hari ni. Macam mana ni? Thank you for the 50 stars. Fillery Ong. Thank you. Thank you, guys. Hello. Welcome to the stream.
Tatam. Oh, ada orang 210 Southwest. Painan, location Painan. Let's go. Very, very far. Okay, I think at this river. Oh, no. Tepi kita quarry. What the hell? Apa bunyi apa ni? I see him at the compound. He's running out. Your side in the pure. Three people. Yeah. I see one more coming at you. In front of you. Nice one. This compound, let's go. Okay. Where are people at? This house, my compound. Ada lagi. I think got people. Don't lie to me, I want people. Habis sudah. Habis. Okay, I think next location is Painan. Painan ada orang tu. Painan ada orang. Jangan sapu kaki dulu. Tak pasti dah, bos. Takkan ada orang. Bila lompat-lompat tembak. Yang esok tu esok buat. Hari ni PUBG dah. Okay, Fawza Hanif. Thank you for kisah. Itulah tu. Kita kena enjoy dulu sebelum. Sebelum kita tournament, kita kena enjoy. Kena enjoy. Apa? Zain, mana kena? Okay, mantap. Sago. Chicken lu. Alright, no Farahin Ibrahim. Thank you for the 45 stars. Kita cuba chicken. Kita nak makan chicken. Kenapa expect cepat panas? Dia bukan apa. Sebenarnya game ni yang buat phone cepat panas. Kalau saya main ML kan, tak ada pun panas macam ni. Tapi sebab ada kipas kat tepi saya, okey lah dia. Dia okey lah. Tak adalah panas sangat. Alright, let's go. Kita nak makan chicken ni. Hari ini birthday nenek saya, Mak Anif. Happy birthday nenek Anif. Happy birthday. Semoga panjang umur. Murah rezeki. Thank you for the 45 stars. Anif. Tadi ada orang kan? Oh! Wih, tempurit lain-lain kau ni. Alamak, aku terbom lah. Buat, jangan buat. Aku bukan nak bom kau. Dia dekat pokok ni, 310. Pokok kanan. Aku kenapa dia tinggal dengan pokok? Loh, ramuan lah. Aku tengah scout. Settle, let's go. Ada lagi. Jom. Biarlah dia tembak. Asal kena headshot. Jangan headshot aku. Scout 6 lah, please. Tak ada scout 6 juga. Anjay. Minyam. Thank you Solahuddin Muhammad Sa'ad. Thank you for 1000 stars. Thank you bosku. Di mana kat kita baca komen tu. Thank you Solahuddin. Banyak tu. Thank you. I appreciate it. Zone dah bergerak. Zona. Let's go. Zona. Eh. Tak perform lah. Lesen. Thank you Muhammad Jafaruddin Johan Jamil for the sub. Thank you bosku. Welcome to club. Membual terbual kena bual sampai hancur kepala. Sini ada orang ni guys. Kirim salam ke Ali Musa. Ali Musa mana ni? Thank you Dafirus Apam. Thank you for the 50 cents. Alright Ali Musa. Assalamualaikum. Ada orang kat sini. Sekejap, banyak step ni aku dengar ni. Step korang je. Step korang. Dia berdekatan, aku dapat bau. Bau dia kuat. Bau dia kuat guys. Ini kena
Ini tinggi nih. Kau kasih tau. Kau kasih nih. Kau kasih aku dah kata, bau dia kuat. Okay. Kan dah kata, bau dia kuat. Luar, aku dah kata dah bau dia kuat. Mana dia? Tak ada bau dah, hilang bau dia. Hilang dah. Aku dah nampak dah, bau dia dah makin kuat. Okay. Bau dia makin kuat guys. Mana ni? Sini. Tak. Aku tak tahu lah pilih mana. Guys. Ada skit bau ni. Aku nampak atas bukit jauh dia. Sakit hati kena tembak. Aduh. Atas bukit 210 jauh gila. Mantap. Let's go. Okay. Alright. Yeza. Let's move it. Dia berlari guys. Kurang ajar dia, berani-berani dia. Enemies ahead. Ini tim sampah ni. Let's go. Sikit satu kali. Thank you Saluddin. Kita cuba. Okay, let's go. Kalau kau kata go, aku terlempil jap. Kau relax tengah terlempil. What the hell. Jap. Alright, let's go. Lagi berapa orang ni? 8 orang. Nice. Lain-lain eh, kau. What the hell gameplay? Aduh! Zain, don't like this lah, Zain. Nice. Aku malah dah angkat kau, malah dah. Thank you, Mok Fatih, for the 3 months. Hello, welcome back. Selamat datang. Jap, guys. Sekejap saya baca balik donation dengan subscribe jap. Zain, aku tak kenal kau dah, Zain. Aku gerak dulu. Aku tak kenal kau dah. Dulu kita kawan. Aduh! Zin. Engkau dulu berguna. Ada tengah berenang. Ada orang tengah berenang. Aduh. Tepure. What you doing, Sekian ni scam. What the hell? Kena scam. What the heck, this boy? Jangan kena laju ni. Aduh. What the hell? Kena scam dengan Zon. Kena scam dengan Zona. Alright, kita jap. Enak chicken ni mana orang tadi? Zon? Ini sepatutnya, tapi susah juga lah. Sangka lagi aku punya. Sekali masuk kan, siapa-siapa pun dalam ni. Kau dah ditakdirkan dah? Ajal lah tu. Terima je takdir. Saya kan timbang sama orang bulat-bulat ni. Let's go. Ada orang kat sini? Aduh, jangan dia cacing sudah lah. Wajar dia belum cacing. Oh, dia ada. Dekat. Tertidur kena suka. Jom, nak kena lock screen dulu, akan terkeluar. Aku nak lawan buat lah. Dia mati. Alright, nice team. Kat rumah ni. Okay. Ini tak boleh. Mamat. Aduh, tak bagi tahu. Baik kau bagi aku je tadi. Kau semua tak mati. Oh my god, tak berjasa lah mayat kau ni. Oh, nice. Bosku. Oi, nama dia bos. Broski. Oh, nampak dah. Bercacing lah. Tu dia. Dominos. Nice. Ni orang yang lemah pakai baju rumput guys. Ha, ni lah ni. Hei, cara pemain. Kenapa ada dekat batu bawah ni? Budak bos. Alright, saya baca balik donations. Thank you guys.